Ini keplekan dorone wis meh dimulai. Nah, tuh sana itu jauh. Ada berapa meter itu? 4,5 kilo kayak nggak salah, 500 meteran. Yo. Ini Dika. Ah, tuh. Ah, ini. Ah, ini. Wis. Mantap. Sip. Wah. Wah, itu. Tuh sana tuh. Nah, tuh. Jauh. Wih, tinggi sekali. Wah. Wah, merah ya. Set. Wah, mantap. Ini Dika cek amatir. Perlu latihan terus, Dik. Tuh. Ini satu lagi. Nah, itu dua. Langsung dua sekaligus. Ritis. Cepet, tur. Waduh, susu cuka domon. Budak. Wah, lagi ya. Oh, ning kene. Lho, lha kok wedi isi kerak mong loro. Satu lagi. Ah, sudah lepas. Dua langsung dua. Lho, ning dike. Ore ne. Wush, mantap. Latihan terus, Dik. Durungnya, Dik. Durungnya, Dik. Wes. Perang di anak anakku ini. Bril, saya gue Bril. Sora. Oke, dah selesai. Lanjut nanti lagi.